Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, saya Dr. Siti Kausar binti Zakaria yang merupakan seorang ahli akademik dan senior lecturer di INTI International University Kampus Nilai Malaysia. Okey, apa yang saya mahu bincangkan di dalam presentation saya pada kali ini adalah berkenaan dengan kertas konsep saya yang bertajuk Penjanaan Kemahiran Insaniah. Okey, melalui kecerdasan pelbagai dan gaya pembelajaran. Okey, sebelum kita pergi seterusnya, saya akan memberi definisi tentang kemahiran insaniah. Okey, kemahiran insaniah merupakan kemahiran yang perlu ataupun wajib dikuasai oleh setiap pelajar universiti, sama ada pelajar di universiti awam maupun maupun swasta. Okey, sebenarnya kemahiran insaniah memiliki definisi yang pelbagai. Sebagai contoh, boleh juga dikenali sebagai kemahiran generik ataupun dalam bahasa Inggerisnya sebagai soft skill. Dia bukan dalam bentuk hard skill tetapi soft skill. Okey, dan boleh juga dikenali sebagai generic skill, employability skill dan kadang-kadang dipahami sebagai career oriented skill. Jadi bagaimana kemahiran insaniah ni boleh dijana daripada aspek kognitif ataupun daripada aspek dalaman seseorang individu dari segi kecerdasan pelbagai dan gaya pelajaran. Okey, rasionalnya di sini adalah kenapa saya memilih kecerdasan pelbagai dan gaya pembelajaran dan hubungannya dengan kemahiran insaniah kerana banyak kajian yang dijalankan tentang kecerdasan dan gaya pembelajaran ni adalah untuk melihat bagaimana kedua-dua aspek ini memberi sumbangan ataupun memberi hubungan ataupun memberi perkaitan yang rapat kepada pencapaian akademik pelajar. Jarang sekali aspek ini difokuskan bagaimana dia boleh menjana ataupun membentuk kemahiran insaniah dalam kalangan pelajar di Institut Pengajian Tinggi. Okey, seterusnya next slide. Okey, sebenarnya kemahiran insaniah merupakan satu modul, dia bukan teori. Ia merupakan satu modul yang dibangunkan oleh Kementerian Pengajian Tinggi Malaysia pada tahun 2006. Okey, ianya dibangunkan berdasarkan ataupun berasaskan kepada beberapa teori pembelajaran. Okey, sebagai contohnya, pertama teori pembelajaran kognitif, yang mana teori pembelajaran kognitif mengatakan bahawa pembelajaran akan berlaku apabila seseorang individu ataupun pelajar itu menggunakan aspek pemikiran mereka dalam pembelajaran seperti menggunakan kemahiran berfikir aras tinggi, kemahiran menggunakan analytical thinking, okay, menggunakan analisis, analisis, sintesis, evaluation dan sebagainya. Okey, kedua, modul kemahiran insaniah juga dibangunkan berdasarkan kepada teori behaviorism yang mana teori ini mengatakan bahawa pembelajaran akan berlaku apabila sikap berubah daripada tidak pandai kepada pandai sebagai contohnya. Okey, daripada tidak berkemahiran kepada berkemahiran ataupun daripada tidak baik kepada baik. Okey, seterusnya teori pembelajaran sosial. Okey, berdasarkan kepada teori pembelajaran sosial, pembelajaran akan berlaku apabila berlakunya interaksi antara pelajar dengan orang-orang di sekeliling mereka, tidak kira sama ada pelajar tidak kira daripada interaksi dengan guru, pensyarah, ibu bapa, klik, rakan sebaya, peer, malah masyarakat di sekeliling mereka. Ianya merupakan satu proses socialization di mana seseorang individu belajar sesuatu ataupun budaya ataupun nilai yang dipersetujui oleh masyarakat mereka. Okey, seterusnya saya ingin memperkenalkan atribut yang telah ditetapkan oleh Kementerian Pengajian Tinggi supaya dikuasai oleh setiap pelajar di Institut Pengajian Tinggi. Okey, terdapat 7 juzuk kemahiran. Okey, yang pertama adalah kemahiran berkomunikasi. Yang kedua, kemahiran kritis dan kemahiran penyelesaian masalah.
Yang ketiga, kemahiran kerja berpasukan. Yang keempat, pembelajaran berterusan dan pengurusan maklumat. Yang kelima, kemahiran keusahawanan, etika moral dan profesional. Dan akhirnya adalah kemahiran kepimpinan. Okey, bagaimana kemahiran insaniah telah dibentuk ataupun dijana? Bagaimana proses kemahiran insaniah ini dijana di Institut Pengajian Tinggi? Okay, berdasarkan kepada pemerhatian dan kajian saya sebelum ini, penjanaan kemahiran insaniah adalah melalui aktiviti co-curricular dan aktiviti curricular. Okey, sebagai contohnya, kemahiran insaniah telah diterapkan melalui program-program sokongan yang telah dibangunkan oleh universiti ataupun diperkenalkan oleh universiti kepada pelajar. Sebagai contohnya, program-program dan kursus-kursus yang menjurus kepada kemahiran insaniah seperti kursus keusahawanan, kursus kepimpinan, kursus komunikasi dan sebagainya. Dan ia dilakukan secara langsung ataupun tidak langsung dan dalam bentuk formal maupun tidak formal. Okey, kemudian melalui co-curricular activities di mana pelajar berpeluang untuk melibatkan diri di dalam aktiviti persatuan dan kelab serta sukan. Okey, daripada aktiviti ini mereka telah dapat menjana ataupun boleh membentuk kemahiran insaniah dalam diri mereka. Okey, seterusnya, penjanaan kemahiran insaniah di Institut Pengajian Tinggi boleh juga berlaku dalam proses pembelajaran dan pembelajaran yang dilakukan secara formal di dalam kelas ataupun semasa tutorial ataupun semasa lecture. Biasanya PDP ini dijalankan di kalangan pensyarah ataupun ahli akademik, di mana tugas utama ahli akademik adalah menggunakan strategi tertentu seperti metod pengajaran yang dapat membina ataupun membuahkan kemahiran insaniah. Sebagai contoh, kaedah-kaedah pembelajaran seperti sumbang saran, perbincangan, pidato, debat, kerja, berpasukan, kemudian tugas-tugas yang diberikan kepada pelajar dalam bentuk pembentangan, lawatan tapak, tugasan, latihan kendiri, field trip, case study dan sebagainya. Ada juga kemahiran insaniah digariskan ataupun diperkenalkan dalam course outline sesuatu kursus sebagai hasil pembelajaran yang patut dicapai oleh pelajar yang dikenali sebagai learning outcome mengikut tata tingkap bagi setiap learning objektif yang perlu dicapai. Seterusnya, saya ingin membincangkan tentang bagaimana kecerdasan pelbagai boleh membentuk kemahiran insaniah. Sebenarnya kecerdasan pelbagai merupakan satu teori kecerdasan yang baru diperkenalkan oleh Howard Gardner, seorang ahli psikologi, profesor daripada Universiti Howard yang bernama Howard Gardner pada tahun 1983. Beliau memperkenalkan teori kecerdasan, yang mana teori kecerdasan ini agak kontroversi dan bertentangan dengan teori kecerdasan sebelum ini, iaitu teori kecerdasan IQ daripada golongan ahli psikologi klasik yang mengatakan bahawa kecerdasan merupakan satu entiti yang boleh diperturunkan ataupun dalam bentuk genetik dan dia tidak boleh berubah. Sedangkan bagi Howard Gardner, kecerdasan merupakan sesuatu yang pelbagai dan merupakan satu perkara yang boleh berubah dan dia tidak statik, dinamik dan boleh berkembang serta boleh diasah. Sebagai contohnya, seseorang individu dia dominan dalam satu-satu kecerdasan, sebagai contohnya dalam logik matematik, dan pada masa yang sama dia boleh mempertajamkan ataupun boleh mengasah kecerdasan pelbagai lain yang tidak dominan pada mereka. Sembilan kecerdasan ini adalah: yang pertama, kecerdasan logik matematik.
Okey, yang kedua kecerdasan kecerdasan linguistik, kecerdasan interpersonal, intrapersonal, visual one, okey, kinestetik, kecerdasan muzik, kecerdasan rohani dan kecerdasan naturalis. Okey, setiap kecerdasan ini merupakan kecerdasan yang tidak bergantung dan dia adalah independen. Okay, setiap individu memiliki kesemua bakat dan kecerdasan ini dan salah satunya adalah dominan. Okay, menurut Howard Gardner lagi, kecerdasan pelbagai merupakan satu anugerah Tuhan kepada manusia. Walau bagaimanapun, jika tidak diasah, ianya akan menjadi tumpul. Okey, seterusnya saya akan membawakan kajian-kajian lepas, sama ada kajian terkini dan kajian yang telah lama dilakukan yang menunjukkan kecerdasan pelbagai sebenarnya satu kelebihan, kelebihan anugerah daripada Tuhan yang boleh menjana kembaran insaniah. Okey, sebagai contoh kajian saya sendiri pada tahun 2015, okey, mendapati bahawa kecerdasan yang paling paling banyak yang menyumbang kepada kemahiran insaniah dan ianya mempunyai korelasi negatif positif kepada kemahiran insaniah ialah pertama kemahiran interpersonal dan kemahiran intrapersonal. Okey, interpersonal intrapersonal ni dia memberi sumbangan dan korelasi yang positif kepada kesemua juzuk kemahiran insaniah seperti yang digariskan oleh Kementerian Pengajian Tinggi. Okey, kecerdasan yang kedua yang paling tinggi menyumbang adalah kecerdasan visual, okey, visual one. Okey, kemudian kajian lain seperti kajian Chong Kim yang mengatakan logik matematik interpersonal, intrapersonal and visual one, okey, mempunyai korelasi yang positif dan kemahiran berfikir kritis. Okay, kajian lain saya 2015 interpersonal intelligence, okey, boleh memberi boleh menjana kemahiran analitik. Kemudian Senati Raja dan Fernando 2013 kecerdasan pelbagai boleh menyumbang kepada kemahiran bekerja berkumpulan dan kemahiran analitik. Dan Slota 2018 kecerdasan visual ruang. Okey, kecerdasan visual ruang ni juga mampu menjana kemahiran komunikasi dan kemahiran perbincangan ataupun kemahiran kolaboratif. Okey, seterusnya dari segi aspek kedua, aspek kognitif dalam diri pelajar adalah gaya pembelajaran. Okey, apa itu gaya pembelajaran? Okey, gaya pembelajaran sebenarnya adalah gaya yang disukai ataupun di kecenderungan seseorang individu untuk memilih gaya tersendiri untuk memproses maklumat ataupun untuk belajar. Okey. Okey, dalam aspek pembelajaran di universiti, okey, tidak relevan jika pelajar memilih gaya pembelajaran yang mereka sukai semata-mata tanpa mereka melihat kesesuaian kepada gaya yang mereka pilih. Sebagai contohnya, okey, di universiti mungkin pelajar akan memilih ataupun akan belajar pelbagai subjek-subjek dan akan mengikuti pelbagai latihan training dan sebagainya. Jadi pemilihan gaya pembelajaran yang bertepatan dengan kursus dan latihan yang diikuti adalah sangat penting. Ini kerana gaya pembelajaran yang statik ataupun gaya pembelajaran yang sama digunakan dalam kesemua situasi adalah tidak relevan dan ianya tidak mampu menjana pelbagai kemahiran kerjaya. Okey, kajian-kajian lepas yang mengatakan bahawa gaya pembelajaran, sebagai contoh gaya pembelajaran pragmatis, teoris, aktivis dan reflektif, auditory, visual, kinestetik, aktif, sensing style dan banyak lagi sebenarnya teori tentang gaya pembelajaran dan ianya boleh menjana kemahiran insaniah. Sebagai contoh, Zumik Zawan pada tahun 2010 mengatakan gaya pembelajaran pragmatis dan diikuti dengan reflektif. Okey, mempunyai korelasi yang positif dengan kepimpinan style transformation dan transactional. Kemudian Shaw dan Marlow, aktivis dan teoris, gaya pelajaran aktivis dan teoris, okey, mampu menjana dan mempunyai korelasi yang positif dengan teknologi maklumat. Walau bagaimanapun gaya pelajaran teoris tidak mampu membentuk
kemahiran teknologi makluman. Okey, daripada sini, okey, jelaslah bahawa okey, dalam mendapat sesuatu ataupun dalam menjana sesuatu kemahiran, gaya pelajaran yang dipilih adalah perlulah bertepatan dan sesuai. Okey, kemudian kajian saya sendiri pada tahun 2015, okey, saya mendapati bahawa gaya pembelajaran reflektif yang tinggi diamalkan oleh pelajar, okey, rupanya juga banyak memberi sumbangan ataupun banyak menjana kemahiran insaniah mereka sebagai contoh komunikasi, kepimpinan, pemikiran kritis, penyelesaian masalah, kerja pasukan dan pengurusan maklumat. Namun, okey, gaya pelajaran reflektif tidak mampu menjana kemahiran keusahawanan. Okey, daripada sini jelaslah bahawa mungkin kemahiran keusahawanan perlu dijana dengan melalui gaya pembelajaran yang lebih sesuai sebagai contoh gaya pembelajaran pragmatis dan gaya pembelajaran aktivis. Okey, kemudian seterusnya kajian-kajian lain seperti Azhari ini mendapati bahawa tidak semestinya mati modal learning style ni boleh memberi korelasi yang positif dengan komunikasi. Okey, daripada sini mungkin gaya pembelajaran lain perlu diamalkan ataupun diperkenalkan dalam kalangan pelajar supaya gaya pembelajaran ini boleh menjana kemahiran komunikasi. Seterusnya, kajian Lily Wery 2017, okey, pun menunjukkan bahawa gaya pembelajaran visual auditory reading writing kinesthetic tidak mampu menjana pemikiran komunikasi dan kemahiran pemikiran kritis. Okey, seterusnya adalah kajian Direto. Okey, gaya pembelajaran aktif dan sensing mampu menjana kemahiran kerja berkumpulan. Okey, secara kesimpulannya, okay, apa yang saya nak tekankan di sini bahawa okey, pengaruh pembelajaran, gaya pembelajaran dan kecerdasan sebenarnya dapat mengembangkan dan membentuk kemahiran insaniah yang diperlukan ataupun yang perlu dikuasai, wajib dikuasai oleh pelajar-pelajar di institut pengajian tinggi. Gaya yang sesuai dengan keperluan pembelajaran boleh memberi impak yang positif terhadap pemerolehan kemahiran insaniah. Okay, lebih-lebih lagi pelajar, khususnya pelajar di peringkat pengajian tinggi, pembelajaran yang menjurus kepada pemerolehan kemahiran insaniah dan kejayaan seharusnya diberi penekanan awal seawal pembelajaran di universiti. Okey, terima kasih kerana menonton. Itu saja untuk pembentangan saya, slide pembentangan saya pada hari ini. Okey, semoga intipati kajian ini memberi manfaat kepada pelajar, okay, kepada pensyarah, kepada policy maker, kepada pentadbir universiti, okey, kepada masyarakat, kepada guru dan kepada dan keseluruhannya. Okey, semoga memberi manfaat kepada kita semua. Okey, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.